Assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kesudian rakan-rakan semua mengikuti tutorial bagaimana cara nak buat website sendiri secara percuma, secara gratis melalui Google Site. Ini adalah merupakan tutorial yang keempat, yaitu yang terakhir. Dalam tutorial ini saya akan kongsikan beberapa perkara lagi, yaitu yang pertama, bagaimana kita link dokumen penjajaran kurikulum, DPK 2020 yang dalam bentuk file PDF, ya. Sebelum ini saya pada video sebelumnya saya ada kongsikan bagaimana kita nak link bank soalan, yaitu dengan cara kita menggunakan Google Form. Kemudian ada juga saya kongsikan bagaimana kita masukkan template PBD dalam kita punya Google, dalam kita punya website ini, yaitu dalam format Excel atau spreadsheet. Kali ini saya akan terangkan bagaimana kita pula boleh masukkan atau linkkan kita punya website ini dengan file PDF. Jadi saya ambil contoh dokumen penjajaran kurikulum 2020 kerana ia dalam bentuk PDF, dan juga dokumen-dokumen lain lah, misalnya DSKP, Simakan 2017 dan sebagainya, ataupun nota-nota yang dalam bentuk atau dalam format PDF. Bagaimana kita nak link? Itu yang pertama. Yang kedua yang akan saya terangkan ialah bagaimana juga kita akan link dokumen atau file dalam bentuk Word. Misalnya kita buat nota dalam bentuk Word dan kemudian kita link ke dalam kita punya laman web ini, website ini. Dan yang ketiga yang akan saya kongsikan ialah bagaimana kita akan buat sub halaman. Contohnya yang macam ini, bagaimana kita nak buat. Bila kita klik, dia akan buka begini. Kita balik ke home atau ke laman utama, kita akan dapat laman utama seperti ini. Selain daripada itu, yang terakhir, 4 perkara lah yang akan saya kongsi. Yang terakhir ialah bagaimana kita share kita punya website ini. Kita share melalui email dengan kepada rakan-rakan, kepada orang lain, ataupun kita share menggunakan link supaya dapat dibuka, dan kita boleh copy link itu dan kita paste di WhatsApp, di Telegram, dan sebagainya. Kita teruskan saja kita punya tutorial kali ini. Jom jangan ke mana-mana. Rakan-rakan semua, mari kita mulakan dengan cara nak buat yang ini. Halaman, sub halaman. Caranya ialah, kini yang ada 2 contoh sudah saya buat, ujian bulan 3 dengan di PK 2020. Kita nak buatlah, contoh kita nak buat di sini halaman tentang latar belakang. Contohlah latar belakang kita, sebab ini website kita punya pribadi. Contohlah, kita pergi page, kita klik yang tanda tambah ni. New page. Kita boleh type lah di situ latar belakang. Latar belakang. Saya nak tunjukkan, selain daripada kita buat halaman di belakang kita punya muka hadapan ini muka hadapan kita punya website. Sekarang bila kita buat yang ini, new page ini, bermakna halaman di belakang kita punya muka depan website tu.
Okey, kita nak buat lagi di belakang halaman yang kita buat ni, latar belakang ni. Ada lagi di belakang dia halaman. Kita klik advance ini. Okey. Kita nak pilih katakanlah latar belakang, katakanlah kita nak cerita di situ pendidikan. Latar belakang itu mungkin umum, jadi kita nak cerita tentang pencapaian pendidikan. Contohlah, kita klik saja done. Setelah selesai itu, kita klik done. Okey. Kalau perhatikan, yang ini latar belakang sudah kita buat. Dia punya image ini sama dengan image kita punya home. Kita punya laman utama. Okey, saya klik itu. Okey, sama. Kita klik latar belakang, sama. Dan dia kosong. Kosong di bawah, partition di bawah ni kosong. Jadi sebenarnya kita boleh bangunkan latar belakang kita ni. Okey, kita punya halaman latar belakang ni seperti mana kita bangunkan yang muka hadapan tu. Okey, website muka hadapan kita tu. Seperti ini. Kita boleh bangunkan, nak masukkan video YouTube seperti yang saya terangkan lah. Bingung soalan, apa ni yang ini? Image, gambar, program kita, gambar aktiviti kita, gambar pencapaian kita, sijil dan sebagainya. Kita boleh juga himpunkan template PBD dalam bentuk PDF, Excel. Okey, komentar pun kita boleh simpan di dalam kita punya latar belakang tadi. Jadi makin banyak maklumat yang ingin kita masukkan di dalam kita punya website ini, makin banyak halaman-halaman yang akan kita perbuat. Okey. Selesai itu kita sudah dapat latar belakang ni. Seperti biasa kita boleh edit yang ini. Okey, kita title saja. Lepas tu kita bold. Okey, kita boleh adjust dia punya besar, dia punya size tu. Okey, supaya nampak cantik. Okey, latar belakang. Kemudian kita boleh pilih image seperti yang saya terangkan di awal-awal tutorial pada part pertama. Okey, part yang pertama tu ada terangkan cara ringkas. Okey, kita akan nak cari yang nak guna yang ini. Select saja. Okey, kita bagi masa untuk dia kedip-kedip ini, untuk dia adjust, adjust. Okey, sudah. Jadi kita punya website untuk halaman yang kedua ni begini jadinya. Okey, jadi kalau kita nak partition di bawah nak ni insert. Seperti biasa kita nak pilih yang ini, kita klik yang ini, kita masukkan YouTube. Okey, contohlah nak masukkan image, nak upload apa pun boleh. Okey, katakanlah YouTube. Ini kira refresh semula. Okey. Okey, contohnya seperti ini, kita klik, kita pergi YouTube. Okey, hashtag Cikgu Pian. Kita search. Untuk kita cari video-video. Macam ini. Semua video dalam channel Cikgu Pian sudah timbul di sini ya. Jadi kita klik saja. Macam ini, kita klik dan select. Okey. Begitulah seterusnya untuk proses-proses yang lain. Okey. Ini pas itu kalau kita nak partition, kita klik saja di sini. Okey, ada sudah partition begitu. Okey, seperti mana kita buat pada muka hadapan kita punya website. Kalau kita nak tambah lagi, kita nak tambah lagi halaman, kita pergi page semula, kita klik ini semula. Okey, tadi latar belakang, katakan kita nak buat lagi buku digital. Contohlah. Okey, kemudian kita klik done. Okey, kita sudah dapat satu halaman tentang buku digital. Kemudian selaraskan kedudukan. Okey, boldkan. Dan seperti yang biasa dibuat, kita select image
untuk cari image lain. Okey. Kita dapat lagi satu halaman baru. Jadi sekarang kita ada sub halaman buku digital, latar belakang, ujian bulan 3, dokumen penjajaran kurikulum 2020. Jadi ini. Okey, selesai untuk perkongsian saya yang pertama, iaitu bagaimana kita buat sub halaman untuk halaman utama kita. Okey, sekarang kita masuk ke perkongsian yang kedua, iaitu bagaimana kita boleh yang ini, link dokumen yang mempunyai format PDF dalam kita punya laman web ini. Yang ini boleh kita buat sama ada di laman utama ataupun di sub halaman kita tadi itu. Okey, caranya ialah kita buka Google Drive. Kita buka Google Drive kita. Okey. Untuk kita dapatkan link okey, new file upload. Okey. Sekarang kita upload file kita dalam bentuk PDF. Okey, kita cari file kita punya file file dalam bentuk PDF. Ini ialah file dalam bentuk PDF. Okey, kita klik open. Kita biarkan untuk upload Okey, selesai sudah. Selesai sudah upload. Okey. Filenya untuk kita cari, kita refresh. Okey, kita tunggu sebentar. Okey, ini sudah file dia. Ada sudah file di sini. Jadi caranya ialah kita klik yang ini. Okey, kita klik yang ini. Okey, klik sampai biru. Lepas tu klik mouse sebelah kanan. Lepas tu klik get shareable link. Okey, kita tunggu sebentar. Okey, kita dapat paparan seperti ini. Okey, kita setting dia untuk semua boleh membaca link yang kita melihat link yang kita paparkan itu. Setelah itu kita copy link saja. Okey, kita copy link dan klik done. Selesai ini, tinggalkan kita punya Google Drive. Kita masuk semula di website kita. Okey. Katakanlah kita nak share tadi itu Sains tahun 4 tadi. Sains tahun 4. Okey. Caranya ialah bagaimana kita nak link. Kita boldkan ini seperti yang saya tunjukkan pada tutorial sebelum ini. Klik yang insert link. Okey, lepas itu kita copy yang link di sini tadi. Paste. Kita sudah copy tadi itu yang di Google Drive kita. Sekarang kita paste di sini. Lepas tu klik apply. Okey. Sains tahun 4 ini sudah kita selesai link file dokumen penjajaran kurikulum dalam bentuk PDF. Bagaimana kita nak pastikan berjaya atau tidak? Kita preview kita punya website ini. Okey, kita bayangkan yang kita ini adalah pengunjung kepada website ini, website Cikupian. Kita nak dapatkan bahan daripada dokumen penjajaran ini Sains tahun 4. Apabila kita buka website ini, kita klik yang bahagian ini Sains tahun 4. Okey, kita akan dibawa terus ke dokumen penjajaran kurikulum Sains tahun 4 yang kita
upload tadi dalam kita punya Google Drive. Ini. Jadi jika kita nak dokumen ini, kita klik download saja yang ini. Oke. Dia akan download. Oke, selesai untuk bagaimana link dokumen penjajaran dalam bentuk dokumen penjajaran kurikulum dalam bentuk PDF. Begitulah seterusnya untuk kita punya dokumen-dokumen lain. Okey, misalnya yang ini yang saya sudah terangkan, dokumen bank soalan ni dalam bentuk Google Form. Okey, himpunan template PBD dalam bentuk Excel atau spreadsheet, dan yang ini dalam bentuk PDF. Bagaimana pula kita nak link untuk dokumen dalam bentuk file dalam bentuk Word? Misalnya dalam nota-nota kita buat dalam bentuk Word. Okey, macam mana kita nak link ke sini? Okey, caranya sama sahaja. Buat seperti yang saya buat tadi, yang saya tunjukkan ketika buat link untuk PDF. Okey, pergi Google Drive, pergi New, File Upload, kemudian cari mana file yang dalam bentuk Word. Okey, misalnya inilah RPH ni. Katakanlah RPH open. Okey, biar upload selesai. Lepas tu kita klik refresh untuk kita dapatkan file itu. Okey, ada sudah yang ini. Kemudian kita klik biar dia biru. Lepas tu kita klik sebelah kanan untuk dapatkan link. Okey. Kemudian yang ini kita setting untuk supaya orang lain boleh melihat file itu. Okey. Kemudian kita copy link. Kemudian kita tinggalkan ini, masuk semula ke dalam website. Katakanlah kita nak buat di sini, katakanlah kita nak andaikan ini okey, andaikan ini kita buat partition baru. Okey, katakan di sini kita nak buat himpunan RPH. Okey, kita bagi title, kita bold. Okey, kita bold. Kemudian kita posisinya, kedudukan. Okey, lepas tu kita tukar dia punya ni background. Okey, selepas itu kita nak katakanlah RPH Science, macam tadi itulah kan, dalam bentuk Word. Okey, okey, kita kecilkan supaya nampak kemas. Allah, terlampau besar pula. Okey, kita bold. Okey, yang ini. Okey, jadi bagaimana kita nak ni tadi, katakanlah himpunan RPH pun kita adjust supaya nampak cantik sikit. Okey, katakan itu. Okey, seperti biasa kita klik yang ini, boldkan. Okey, insert link, kita paste. Okey, lepas tu kita apply. Selesai. Ini ialah himpunan RPH dalam bentuk Word. Bila kita klik ini, kita akan dibawa ke RPH kita tadi itu. Jadi selesai untuk perkongsian buat link menggunakan format Word, format
PDF, format apa ni, Excel, dan juga format Google Form. Kuis, soalan kuis. Jadi untuk itu selesai. Selepas ini saya akan terangkan bagaimana kita nak share kita punya website ini kepada rakan kita, dan juga bagaimana kita nak dapatkan link supaya kita dapat copy link itu dan kita paste dalam media sosial seperti WhatsApp atau Telegram, supaya kita dapat berikan kepada orang lain, kepada rakan-rakan atau kepada anak murid kita. Okey. Okey. Untuk kita share link atau kita dapatkan link kepada kita punya website ini, sebelum kita nak dapatkan tu, kita kena publish dulu. Apa-apa perubahan yang kita lakukan pada website kita ni, kita kena publish supaya perubahan itu kekal. Okey, kita publish. Kita klik tadi yang publish tu. Okey. Kita tunggu sebentar. Okey, sehingga sehingga keadaan tu beginilah. Satu draft, yang kedua yang akan permanent. Jadi kita klik publish. Kita tunggu sebentar. Okey, selesai. Bermakna inilah paparan nanti yang akan kita perolehi. Paparan yang beginilah. Okey. Untuk kita publish, untuk kita share, ya, untuk kita share dengan rakan, kita melalui menggunakan alamat email, kita klik yang ikon orang ada tanda tambah ini. Kita klik yang ini. Okey. Yang ini, kawasan ini, kita minta kita klik untuk kita share dengan rakan. Apa email dia, kita masukkan email di sini. Selepas itu barulah kita klik done. Okey. Misalnya, okey, saya nak kongsi dengan inilah. Okey. Adakah dia kita benarkan dia sebagai editor yang boleh edit kita punya ni website? Tentu tidak. Jadi kita hanya publish viewer saja. Dia hanya nampak saja, lihat seperti pengunjung lah. Dia tidak boleh edit atau kacau apa yang kita sudah tetapkan dalam kita punya website. Selepas itu, di sini ada kita punya nama website Cigupian. Okey. Kalau kita nak bagi note pun di sini boleh message. Kita type di sini, katakanlah kita nak bagi dia salam hormat Tuan, ini adalah website saya. Tuan boleh melihatnya. Terima kasih. Selepas itu, klik send sahaja. Jadi message itu akan dihantar ke alamat email tadi. Okey, alamat email tadi itu, dan dia akan dapat notification kita tadi itu, message kita, dan dia boleh buka link kita punya website ini. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, untuk kita dapatkan link supaya kita boleh copy dan kita paste kepada media sosial, kepada WhatsApp, di WhatsApp atau di Telegram, kita klik yang ikon link ini. Okey, kita klik ini, kita punya link Google site kita. Okey, website Cigupian. Okey, kita copy ini dan kemudian kita link di Telegram atau di WhatsApp untuk kita forward kepada rakan-rakan atau kepada murid kita. Okey, cikgu. Okey, rakan-rakan semua, itulah kita punya perkongsian
ada 4 siri. Siri pertama, kedua, ketiga, dan yang ini yang terakhir, keempat. Saya berharap di sepanjang tutorial yang saya sampaikan ini, rakan-rakan semua dapat memahaminya, dapat mengikutinya. Dan di akhirnya saya mengharapkan supaya rakan-rakan semua dapat membangunkan satu website untuk diri sendiri. Okey, supaya segala bahan-bahan BBM kita, segala apa aktiviti kita, program dan segala apa yang perlu kita masukkan di dalam ini akan dapat kita kumpulkan dan kita boleh lawat pada bila-bila masa. Buatlah satu laman web yang menarik dan juga boleh memuatkan perkara-perkara penting yang kita fikirkan perlu dimuatkan. Okey, rakan-rakan semua, sampai berjumpa di lain masa. Jangan lupa like, subscribe dan bunyikan loceng supaya video-video yang akan datang dalam channel Cikgu Pian ini anda akan dapat notifikasinya. Salam hormat, sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi.